welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat braised chicken with potato and mushrooms and all other vegetables. Memang yang ni senang dan very easy, you all can buat. Bila balik dari kerja, tak tahu nak masak apa, try this dish at home. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang, jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Jom. Okey, yang ni beberapa ketul isi ayam. Okey, around 400 grams chicken pieces. And then kita nak masukkan halia dan juga bawang putih. Bawang putih lebih kurang 5 ulas dan halia lebih kurang 3 cm ya. Halia kena potong, kena hiris halus, nipis macam ni. Bawang putih pun sama. 2 biji tomato. Okey, potong kecil-kecil macam ni ya. And then kita kena masukkan corn flour. Okey, bancuhan tepung jagung and then gula perang. Yang ini shiitake mushroom, okey, lebih kurang 5. And then yang ni soybean paste. Okey, tauchu ya. Tauchu Lina ambil 1 tablespoon. And then leek. Okey, yang ni leek kita kena potong serum-serum macam ni. And then 1 biji bawang merah yang kecil, potong begini juga. Okey, sos dia punya seasoning. Untuk seasoning Lina nak masukkan kicap cair 1 tablespoon, sesame oil 1 tablespoon, dark soy sauce and then 1 tablespoon oyster sauce. Yang ini cooking rice wine. Okay, this is Chinese cooking rice wine. Yang ini optional. Kalau anda tak ada yang ni kat rumah, tak apa, no problem. Yang ni optional sahaja. Dan minyak untuk menumis. Very fast we can do this. First kita heat up the pan. Okay, bila kuali dah panas, kita tuangkan sedikit minyak. Sikit cukup ya. Make sure kita sapukan minyak di seluruh bahagian. Once minyak dah panas, kita masukkan ayam. Okey, sekarang kita kena rendahkan api ya. Kita kena biarkan dia masak dulu one side. Just for few minutes. Kita boleh masukkan halia, taburkan halia. Around 1 minute kita simpankan ayam. Sekarang kita boleh terbalikkan dia to the other side. Sekarang kita masukkan halia. Okay, lepas dah masuk bawang putih, kita masuk sekali bawang ubi ya. Ubi kentang.
dan shiitake. Shiitake mushroom. Shiitake mushroom. Dan kita gaulkan semua. Okey, sekarang Lina nak masukkan dia punya seasoning. First, soybean paste. Then, kicap cair. Okey, sekarang untuk dish ni Lina masukkan half tablespoon sahaja kicap cair. Sebab soybean paste tu saltish tau. Tauchu ni dia masin. Masukkan around 1 tablespoon sesame oil. Oyster sauce around 1 tablespoon. And then kicap pekat. Also around 1 tablespoon. Okay, masukkan brown sugar. Kita gaulkan. Masukkan leek dan bawang merah. Okey, sekarang kita masukkan air. Dan kita kena tutupkan cover. Dan kita kena masak nearly 15 minutes ya. Okey kawan-kawan, sekarang Lina nak bukakan penutup. Kita dah masak ayam ni dalam medium heat for 15 minutes. Memang potato pun dah lembut. You just poke and see lah. Okay. So sekarang Lina nak masukkan bancuhan tepung jagung. Cornstarch ni Lina ambil 2 teaspoon. Okay. Let's say you nak gravy tu banyak, you masak sikit. Masukkan cornstarch ni sikit-sikit ya. Sebab dia akan pekatkan. Lina nak masukkan 1 tablespoon cooking wine ya. Yang ni optional sahaja. Okey.
Itu je. Kita boleh tutupkan api. Kuah dah jadi pekat. Wow. Memang perfect makan bersama dengan steam rice. Okay. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.